sabi ko ben ngena lang kay pero popola ngo ko tingkam ta lang dapat lagi ikom bit dunia ah ayah pe eh kay ko tilingi do ane ih koy yung pak ampal pemana tan mairu pialo ane oh Apa? Tepung kau cakap nak lain deh. Apa? Ada kerana nampak kau ni kerja kerana kau kau deh. Ada kerana kau tu. Twenty kau kau baru twenty baru dos baru kau ngan okay. Ida mai tepung kau keladu deh. Tepung kau mula ada kau kau buaya lah nampak kau lah. Hey. Kalau mau mungkin sama deh. Tepung kau keladu. Dia mantu nak kau sangku ibu tak aku. Sangku tiling ida pi ida. Mana mana aku sangku ibu tak aku tadun. Tadun lah. Tadurung em. Oh. Kau ni mana anak ibu tak aku. Abi na sundal chatik tu nama kemana? Apiru dah. Poin yang mana pa? Nungu aku kuboi para. Ngoko po? Nungu pa lah aku kuboi mana pa? Ipo aku. Sang ipo tu sang sang. Iya siap. Adun. Aiyah. Mana pa? Kau chatik tu nama kemana? Guys layan tu pa? Aku eh tak tu nih tan mana ya? Anak aku poli berak poli aku. Tina, iya, ini dah bangun gua. Tina, Tina, guys, kita kalau emang di mana, emang di apa? Kartunya, enggak kok. Hello, guys, kita kalau guys, guys lo. Eh, nanti lagi apa cara? Problem enggak lo, guys, nama-nama yang kita kalah. Abdul, guys, mana guys? Abdulnya tanaman ya. Di sana Robin kamae. Ania mo Ruby, kung tanya mo yung check ano nung kulen na? Bang. No. Hey, go mutton now. Imna, emangna mudor do? Himun mai ka? Honga honga nik bayi ni dek pe? Hoga na hoga? Kora? Hoga? Hei hoga, hogi honga nik bayi ni? Hoga? Alalalalala. Dek pe ya nik bayi? Hei dek pe ibat pe ya? Dalamnya bayi ni? Oh. Enka? Hei. Huh? Ibu malang tu. Ikuah, ih. Ikuah na. Bang. Hoi, kuiling mai dah. Iman kamu sedar dorian. Ike semin, kamu sedar kuilingin ho. Inilah bentuk ku. Ayun ka man ako. Agi yamo pa muli ay eh. Hinta ka pa niya. Ato! Pala na kilin eh. Adun! Hoy, kotri kali yung mayan na higyes at tugyes. Tak apa ni ya na, ikinya apa ke? Op tak kupam hoga, mana mana hilang kade? Adun, op tak kupai para, ipan op tak kupam de? Ah, deh op tak kupam de? A few minutes later. Mida adalah nak aku kini.
Obram dong kuna ya, wemui dong lo tangki pun kubagi. Iya. Irung mui kasi kubalik kita. Aku isi tamnya. Okein kumana inte? Ma. No tumna ko? Tumna ko? Berapa lapa? Tengah mana awak kuna? Ungi orang bawa anak sangi. Dari orang tiwain. Mana barang itu? Poin mama bro. Ini oh sang alita, engko sang alita no, mo, ini lo sang iku do, sang